Awak nak berpasukan dengan saya? Impian pemain Beyblade. Saya akan jadi seorang pemain profesional. Jadi pasukan terhebat dan tawan menara X. Mah betul lah. Awak tak layak jadi pemain profesional. Kami tak peduli apa pun. Tunjukkan kehebatan awak pada mereka, Kazami. Serang! Beyblade X. Mulai 18 Julai, 4 petang. Di Astro Curia dan Astro Go.